Pembunuhan yang dijalankan oleh pihak kan seramai 20 orang lelaki Cina yang berusia di antara 28 hingga 60 tahun dan juga merampas sebanyak RM103,261 wang tunai beserta pelbagai peralatan judi dan chip-chip yang bernilai RM50, RM500 dan RM1,000. Okay, kita percayai permis ini baru 2 hari beroperasi dan nilai pertawaran melebihi kalau ikut kiraan kita boleh melebihi sehingga RM700,000 lah sehari. Mengikut maklumat kita antara pukul 5 petang hingga jam 10 malam. Kebanyakannya daripada kalangan peniaga. Hanya member saja yang dibenarkan masuk. SOL adalah produk sesuai untuk saya sebab dia melambatkan penuaan, cantik awet muda dan mengekalkan keremajaan kulit. Tidak seperti produk yang saya guna sebelum ni, SOL adalah sesuai untuk saya. Set Total Recall ini pasti akan mengembalikan keyakinan setiap wanita dan lelaki yang menggunakannya dalam masa 6 minggu. Untuk menjimatkan masa, Emma menggunakan produk Aesthetic Foreskin bagi penjagaan kulit wajah Emma. Ianya amat berkesan dalam masa 5 minit. Kemudian, Emma menggunakan Magic Pancake 1 Minute Makeup bagi menyelahkan lagi kecantikan Emma.